bagi barang. See? Wah. My new laptop. Macbook, letak tepi dulu. Yes, MSI. Okay. Dia sebenarnya MSI bagi laptop ni untuk saya review tau. Tapi saya bukan reviewer sangat. Jadi saya kata dengan MSI, saya tak nak pinjam laptop ni. Kalau nak bagi saya, bagi terus. Sebab saya akan guna laptop ni untuk buat konten. Saya punya content education, buat tutorial ke apa, saya akan guna laptop ni supaya diorang punya brand tu nampak lebih expose lah daripada simply review je. Saya tak suka. Sebabnya kalau video review orang tengok sekali, tapi kalau video education orang akan tengok banyak kali. 2-3 tahun lepas ni pun orang still akan tengok video konten yang berkaitan dengan education. Saya kata kedua orang macam tu, dia pun bagi sebiji laptop. Ini adalah, kejap kita tengok laptop ni apa benda. Komputer. Okay. Itu punya apa? Dia bagi bag. Bag untuk camping. Bukan bag camping, bag laptop. Okay, ni laptop dia. Okay, saya dapat ni adalah Prestige Evo 14 Evo daripada MSI. Okay, buka. Oh, MSI. Oh ya. Ini laptop dia 14 inci. Okay. Plastik ni saya tak minat. Okay. Keyboard dia not bad. Okay, ada travel guard. Tu. Kenapa? Oh, kakak dah tekan dah. So, kenapa saya terima laptop daripada MSI ni, yang model ni, sedangkan saya dah ada Macbook Air yang baru. Ini Macbook Air harga dalam 4,000 lebih, tapi saya nak comparekan benda ni biasanya compare dengan MacBook Pro yang harga dalam 6,000 lebih MacBook Pro. Ini harga dalam 5,000 lebih. Lebih kurang 5,000 lebih. Jadi harga dia boleh kata setanding. Satu faktor kenapa saya terima daripada MSI ni untuk jadikan saya punya workstation editing dia, first size dia kecil. Ini MacBook Air dalam 13 inci. Dia besar sikit lah, tapi still ada kategori kecil. Dia tebal sikit daripada MacBook Air. Dan MacBook Air dia ada 2 saja connection. Kalau MacBook Pro 13 inci dia ada 4 lah. Tapi ni ada 2 je saja connection, USB Type-C. Yang ini kita ada USB Type A satu belah sini dengan ada micro SD card. Kenapa pelik tak pakai SD card biasa? Lepas tu dia ada 2 USB port kat sini. Ni USB Type C. Okay, first kenapa saya suka USB connection yang support Thunderbolt yang boleh keluar display. Tengok, dia boleh bukan setakat display saja. Saya boleh letak komputer saya sini. Saya terus cocok kabel kat sini, satu je kabel. Tengok. Komputer ni sudah disambungkan dengan monitor ni dan hanya menggunakan satu wayar saja. Nampak? Satu wayar connect dekat kita punya USB port kita ni, USB-C port. Dia akan charge kita punya komputer, kita punya laptop, sambil tu dia akan keluar display. Dan dekat saya punya monitor ni memang support punya USB-C punya monitor. Monitor ni saya boleh cocok macam-macam USB punya barang kat sini. Hanya menggunakan satu kabel. Ini satu sebab besar kenapa saya sekarang mula beralih pada laptop macam ni. Yang jenis ultra portable tapi laju, jimat elektrik. Dan dia support untuk gunakan USB Type-C. Alright, itu pasal USB Type-C. Memang saya punya target untuk masa depan memang orang akan guna banyak USB Type-C. Leceh lah nak pakai converter macam-macam jadi HDMI ke pelik-pelik kan. Bagi saya workflow kalau guna USB Type-C sangat-sangat mudah. Kita punya handphone pakai USB Type-C, kalau laptop pun boleh charge pakai USB Type-C. Boleh guna satu charger untuk charge semua daripada handphone, laptop. Saya punya sistem mic saya ni pun pakai USB Type-C juga. Itu yang buatkan saya betul-betul nak utilize USB Type-C. Itu yang sebelum ni saya minta orang sponsor MacBook. Sebab yang MacBook pakai USB Type-C. Sekarang MSI pula sponsor. Dua-dua ni pakai USB Type-C. Bagi saya dua jenis laptop ni memang boleh fight satu sama lain. Harga lebih kurang 5,000 ke 6,000. Size lebih kurang dan target market dia pun lebih kurang juga. Dua-dua ni target market untuk golongan profesional, bukan student. Kalau student tu nak beli, saya tak ada kisahlah kalau duit dia ada banyak. Tapi untuk golongan profesional macam saya. Okay, so selain USB Type-C, apa yang penting bagi saya? Dia punya screen. Untuk golongan profesional, screen mestilah boleh cover sRGB. Full sRGB. Senang cerita, sRGB ni adalah satu spesifikasi warna yang menjadi rujukan satu dunia. Kalau orang tu buat TV, dia nak pastikan color dia ikut sRGB.
Orang buat handphone kita ni, dia nak pastikan color handphone ni ikut sRGB. Itu menjadi rujukan. Rujukan warna. Komputer yang profesional macam ni, biasanya dia punya screen dia cover 100% sRGB. Jadi tak ada masalah untuk komputer ni untuk produce warna yang menjadi rujukan satu dunia. Sebab tu kalau kita cari screen yang profesional, kita akan cari 100% sRGB. Ini untuk digital. Kalau untuk printing, biasanya orang akan rujuk pada Adobe RGB. Adobe punya color space, itu lain. Macam saya kerja digital, memang nak depend pada screen yang boleh cover full sRGB. Macam Macbook pun sama, dia akan produce 100% sRGB. Memang professional punya tools. Satu kelebihan screen untuk MSI Prestige ni yang saya suka adalah dia boleh full sampai flat berdata. Macbook maksimum macam ni je. Sebab tu kalau saya buat tutorial ke apa, saya kena kepak sampai macam ni, kena buat macam ni, terbaring kan. Dia tak boleh full flat. Kalau ini boleh full flat. Mungkin biasa orang tengok apa fungsi full flat ni kan. Macam orang macam saya, penting lah sebabnya saya nak bagi flat habis supaya saya kalau buat tutorial ke tunjuk apa dekat komputer ni, orang boleh nampak. Contohnya saya rujuk apa itu sRGB kan, orang boleh nampak apa buat. Saya boleh tunjuk demo saya punya penggunaan komputer full dekat skrin saya. Orang boleh nampak jelas. Itu satu kelebihan kenapa saya nak guna MSI ni. Prestige yang model ni dia boleh flat habis skrin dia. Dia punya touchpad ni pun saya suka. Sebabnya kalau compare dengan komputer Windows biasa, touchpad dia tak besar. Ini setanding dengan Macbook lah. Macbook Air yang baru ni, touchpad dia ini lebih luas. Contohnya pengguna profesional macam saya akan banyak multitasking kalau saya buat kerja. Okey, contoh dekat Windows, kalau orang tak tahu, kita boleh letak multiple desktop. Dia macam Macbook pun sama, boleh multiple desktop. Fungsi macam ni. Ini saya punya first desktop. Saya gunakan 4 jari saya untuk swipe tepi supaya boleh akses saya punya desktop yang lain. Contohnya desktop yang ni saya akan guna untuk akses saya punya file. Lepas tu desktop ni saya boleh buka saya punya, maybe saya boleh install saya punya Adobe tu saya tak install lagi, kejap lagi saya akan install. Contohnya saya buka calculator ke apa. Ini dekat sini calculator. Okey, nampak? Dia kalau biasa orang profesional, dia akan guna banyak Windows ataupun banyak dia punya desktop. Nampak? Semua kan? Okey, ni tak ada masalah. Banyak komputer boleh buat macam ni. Cuma ramai orang tak guna je benda ni, fungsi ni. Dengan touchpad yang besar ni, saya boleh multitasking dengan mudah. Kalau kecil memang tak selesa saya nak buat multitasking macam ni. Nampak? Macbook pun sedap juga. Okey, nampak? Tapi sekarang Windows pun boleh buat macam tu dengan sedap jika laptop yang kita beli tu dia punya mouse touchpad dia ni besar. Kalau tak besar memang tak berapa best kita nak buat multitasking macam ni. Cubaan 1 2. Sedap. Keyboard dia sedap. Kalau compare dengan Macbook, okey, jap okey, Macbook sedap sikit. Dia tak standing Macbook, tapi keyboard dia still sedap. Banyak lagi keyboard lain yang saya rasa tak sedap. Ini kira sedap. Sekarang bab performance. Saya nak tukar ataupun saya nak jadikan MSI Prestige ni sebagai saya punya workstation, main workstation untuk beberapa minggu produce video 4K dekat channel platform berani buat ni. Okay, sebelum check dia punya performance, saya tengok apa saya boleh upgrade kat bawah ni. Kita tengok dia punya dalam dia, isi dia ada apa. Factory seal. Tak boleh buka ni, dia tak bagi buka. Dia tak bagi buka, kita buka je. Dia dah bagi kita kan. Okay. Alright. Dia punya size bateri adalah 52.4 watt hour. Tak besar sangat. Dia separuh daripada maksimum yang dibenarkan. Ni dia punya heatsink dia. Okay, prosesor dia adakah kat sini? Prosesor dia kat sini. Speaker dia kat sini. Speaker dia tak sedap sangat, biasa je speaker. Ini dia punya storage. Ini dia punya Wi-Fi module. Dia pakai Wi-Fi 6. Dia macam Macbook lah. Memang standing Macbook lah. Memang lebih kurang geng-geng Macbook. Sini dia punya RAM tak silap saya 4GB. So total RAM ada 16GB. Saya boleh upgrade dia punya storage saja. Sebab ini daripada 512GB punya M.2, saya boleh upgrade kepada 1TB ataupun 2TB kalau saya nak. Itu sahaja. Okay, belakang ni sama macam Macbook juga, dia aluminium. Okay, tutup balik. Okay, kita test speed untuk MSI Prestige dulu. Okay, ini satu projek
saya punya video editing untuk episod hari tu. Okay, tengok dia punya speed dia. Sekejap buat suara sikit. Nampak? Ini 4K punya video tau. Sangat laju. Nampak tu? Ini 4K ni, nampak tu? Kalau saya gerak dah laju, sangat-sangat smooth. Kan? Nampak ni? Siap ada saya on sekali dia punya apa ni, lumetri scope tau. Lumetri scope ni dia punya color-color dia. Biasanya kalau lumetri scope ni on, kita punya editing akan lembab sikit. Setanding dengan desktop saya. Okay, sekarang saya nak test render. Kalau desktop saya render benda ni dalam, sebab ini 5 minit setengah punya video, maybe dalam 4 minit macam tu perlukan masa untuk render. Untuk desktop saya, workstation saya yang kau pakai komputer betul besar. Okay, ni kita tengok berapa lama. Okay, ready. Go. Export. Alright. So biarkan. Stop. 14 minit 27 saat. Okay, ini saya nak try untuk Macbook pula Tengok dia punya kelancaran dia. Dia sekat-sekat sikit, tak apa puas hati lah. Dia okey tapi tak selancar saya punya MSI Prestige yang guna Intel tadi. Kita tengok dia punya masa. Start. Okey. Kita tunggu. Okey, sikit lagi. Alright, dah. 9 minit 34 saat. Okey, untuk edit video, speed MSI Prestige ni yang gunakan Intel 1185G7. Ini lagi laju edit video sebabnya dia punya processing power dia lebih laju lah berbanding dengan Macbook M1. Tapi untuk rendering, Macbook M1 ni dia punya grafik kuat sikit. Sebab bila kita nak render Adobe Premiere punya video, dia banyak gunakan grafik. Tapi bagi saya tak kisah sangat kalau nak tunggu render lama sikit. Contohnya kalau ini render perlukan kalau video tu 5 minit, dia perlukan dalam hampir 3 kali ganda masa. Dalam 14 minit ke 15 minit untuk habis render. Kira 3 kali ganda lah. Kalau Macbook, dia perlukan render dalam 2 kali ganda macam tu. Kalau video tu 5 minit punya video 4K kalau Full HD tak ada masalah. Kalau 4K perlukan, kalau 5 minit video saya perlukan dalam 10 minit untuk render. Ini kalau Macbook M1. Tapi untuk feeling masa editing tu banyak guna processing power. Processing power ini lagi laju berbanding Macbook ni. Saya dah compare tadi. Ataupun kita nak buat satu lagi test, kita akan gunakan handbrake. Handbrake ni software yang menggunakan processor CPU power yang tinggi. Jom kita tengok mana lebih laju. Saya akan gunakan handbrake 3GB. Satu video ni. Saya nak convert video ni. Kita tengok berapa lama dia perlukan masa. Start. Okey. Tak habis lagi. Stop. Okey. 12 minit. Okey. 12 minit. Sekarang saya ambil pula MSI Prestige ni. Ready. 1, 2, 3. Okey. Dalam tu saya nak try rasa suhu belakang dia. Okey. Agak panas. Tapi Macbook lebih panas. Macbook yang saya dah modify ni dia punya bawah ni akan lagi panas. Ini kurang sikit. Kipas dia bunyi tak bising. Ini dah full speed ni dah betul-betul full speed 100% guna CPU. Kipas dia tak bising. Ready. Nak complete dah. Ready. Okey, siap. 8 minit 16 saat. Okey, beres, nampak? Kita punya MSI Prestige ni yang guna Intel i7 Intel i7 yang latest, senang cerita, yang ada integrated grafik. Dia punya prosesor memang nampak hampir 2 kali ganda lebih laju daripada M1 punya prosesor. Kalau just kita compare kat handbrake tadilah, software handbrake. Sekarang apa lagi yang membuatkan saya decide nak guna ini untuk saya punya workstation berbanding Macbook M1? Macbook yang baru ni, selain speed, dia punya reliable. Macbook M1 ni banyak yang tak optimize lagi dia punya software. Macam Adobe Premiere pun sebenarnya tak fully optimize. Ada kadang-kadang saya masih edit, saya test edit dulu, dah 2 bulan saya guna saya edit, dia kadang jadi gila, kadang-kadang dia keluar error itu, error ini, lepas tu dia tertutup. Saya dah cuba dah beberapa kali dah. 3 episod saya cuba edit kat sini, saya tak boleh. Dia punya software belum optimize. Kalau Intel pakai Windows, mostly kalau software
professional tak ada masalah, sebab memang diorang buat banyak software professional ni dekat Windows. Kalau software engineering ke apa, memang kat Windows memang no problem. Dia punya grafik okey. Dia tak ada gila-gila grafik, tapi grafik dia okey, integrated. Itu yang boleh buatkan dia jimat bateri pakai power apa ni? Power bank pun boleh pakai. Sebabnya dia dah integrated grafik dia. Kalau grafik dia asing-asing, power bank tak cukup. Contoh saya pakai power bank saja yang support power delivery. So saya tunjuk kat USB type C sini, plug sini. Nampak, saya boleh gunakan tenaga daripada power bank ni untuk powerkan saya punya komputer ni. Dia tak cukup laju untuk charge kita punya bateri dalam ni, tetapi kita punya laptop ni akan sedut tenaga daripada power bank ni untuk gunakan buat kerja-kerja dia. Jadi kita punya bateri ni akan tahan lama. Satu lagi yang saya suka pasal laptop Windows biasanya, dia punya screen tu dia pakai 16:9. Dia punya aspect ratio 16 untuk lebar, 9 untuk dia punya vertical. Kenapa saya suka? Sebabnya banyak device lain gunakan aspect ratio macam ni. Kalau Macbook, aspect ratio dia bukan 16:9, lain. Kalau saya buat live, nanti akan nampak ada macam ruang-ruang hitam dekat saya punya video live streaming. Dan satu lagi saya suka bila macam saya gunakan drawing tablet ni, dia punya aspect ratio 16:9. Bila saya gunakan benda ni melukis ke apa, contoh saya sambung je kat sini. Saya buat design saya, kerja-kerja design saya ke apa kan. Dia punya aspect ratio dia ni, kawasan saya boleh letak pen ni sama dengan benda ni. Jadi dia punya kesan dia memudahkan kerja saya. Dia punya scaling dia sama. Jadi saya tak rasa awkward bila saya buat kat sini. Contohlah saya nak design ke, saya nak melukis ke, ikutlah. Dia punya scaling dia tu betul. Sama. Jadi saya tak pelik. Kalau kita punya aspect ratio monitor lain, lepas tu aspect ratio kita punya dekat melukis ni lain, kerja drawing tablet ni, kita punya otak akan agak keliru sikit sebab dia punya scaling gerak kiri kanan lain, atas ke bawah lain pula dia punya scaling dia. Itu kelebihan dia kalau kita gunakan aspect ratio yang 16:9. Kesimpulan Windows laptop vs Macbook. Buat masa sekarang saya lebih percaya Windows sebab ini harga lebih kurang ni. Ni range 5 ke 6 ribu lebih macam tu. Sebab kalau kita ambil 4K dia mahal sikit. Ni macam tu sikit-sikit dah. Dia beza. Dia range macam tu lah. 5,000 ke 6,000. Saiz kecil. Dia boleh power guna USB type C. Dia punya screen color warna tepat. Dia punya processor ini laju sikit, tapi ini dia punya grafik ini kuat sikit. Yang Macbook ni kuat sikit punya grafik. Saya pilih Windows juga sebab dia lebih reliable untuk kerja saya. Kalau korang guna Macbook dan korang banyak guna software yang memang khas untuk Macbook, bolehlah pilih Macbook. Kalau edit video pun guna Final Cut Pro, tak ada masalah. Okey je, Final Cut Pro semua okey. Kalau software tu memang khas ada kat Macbook saja, so far tak ada masalah. Tapi kalau software tu banyak orang engineer guna, kerja-kerja lain guna, Macbook M1 sekarang belum lagi betul-betul reliable. Saya tak percaya. Walaupun saya suka guna, saya tak boleh sebab saya dah cuba dah. Tak boleh makan juga. Tapi kalau dia punya feeling untuk menggunakan laptop, ini sedap. Laptop ni sedap. Tapi Macbook sedap sikit lagi. Itu saya nak simplify je lah. So itu sajalah video saya pada kali ini. Korang agak boleh compare lah antara Macbook dengan Windows punya yang lebih kurang. Jangan compare laptop Windows yang harga 2-3 ribu nak lawan dengan Macbook. Kena compare dengan harga lebih kurang, yang spesifikasi dia punya target market dia lebih kurang. Jangan pula compare Macbook dengan laptop gaming. Laptop gaming yang gedabak tu kan, itu dah target market dia lain. Jadi kalau nak compare, kena compare model macam ni. Baru okey. So itu saja video saya pada kali ini. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Siapa kat Facebook tu, subscribe YouTube saya. Itu sajalah, saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.